Mari Cikgu Nurul, saya bawa jalan-jalan sekitar sekolah. Saya akan kongsikan tips bagaimana nak jadi guru cemerlang zaman sekarang ni. Budak ni! Nanti dulu, Cikgu. Cikgu, kalau nampak pelajar Cikgu ni isap pokok ke, isap gam ke, isap vape ke, Cikgu buat dek je. Biar, jangan tegur, jangan marah, hukum pun jangan. Tapi Cikgu, bukan merokok tu kesalahan besar ke? Tak apa, ikut je cakap saya ni. Mak bapak mereka sendiri yang cakap anak mereka ni baik. Tahulah mak bapak dia nak didik anak mereka sendiri, ya tak? Cikgu Nurul, kalau pelajar tak siapkan kerja sekolah, jangan rotan. Tapi cikgu... Tak ada tapi-tapi. Kalau kita kena dakwa kat mahkamah macam mana? Tak susah. Cikgu, tolong saya cikgu. Saya sakit perut cikgu. Cikgu Nurul, kalau nampak pelajar sakit... Cepat-cepat hantar pergi klinik. Bukan. Buat dek je. Tahulah mak bapak dia jaga dia ni. Cikgu tengok pelajar tu. Kena tinggal bas nampaknya tu. Eh, jangan tadi balik. Tak perlu cikgu. Sekarang kan dah ada Uber. Mana pandai lari balik. Cikgu Firdaus, apa yang cikgu buat ni? Oh, ini permainan word breaker. Permainan bahasa Inggeris ciptaan saya sendiri. Lagi panjang perkataan yang dibina, lagi banyak markah. Seronok permainan ni. Permainan ini menggalakkan murid-murid saya merujuk kamus supaya dapat bina perkataan yang lagi panjang. Sebab tak semua murid-murid boleh faham menggunakan buku teks ataupun pembelajaran dalam kelas saja. Cikgu, dah berapa kali saya cakap? Jangan kreatif sangat ajar budak-budak ni. Cuba cikgu bayangkan kalau mak bapak kat luar sana nampak cikgu, maki cikgu, fitnah cikgu sebab bermain dengan murid-murid dalam kelas. Macam mana? Hidup kita sebagai cikgu zaman sekarang ni memang kena fitnah, kena maki je cikgu. Hati-hati cikgu . Kita guna je buku teks. Kemas-kemas. Cikgu, saya ada plan nak buat kelas tambahan untuk pelajar-pelajar sekolah ni, cikgu. Saya sanggup korbankan cuti saya demi anak bangsa. Cikgu, kalau kita ni ada masa, baik kita ajar anak kita je kan? Pandai-pandailah mak bapak murid-murid ni ajar mereka ni. Kita ni pun ada anak kita. Lagi satu, lepas habis waktu persekolahan, cikgu terus je balik. Waktu kerja kita dah tamat dah. Bila balik, rehat je dengan kopi. Tak perlu nak korbankan masa untuk semak buku, untuk semak kerja sekolah anak murid. Tak payah. Yelah, cikgu. Itu sahaja, cikgu. Semoga cikgu menjadi guru yang cemerlang satu hari nanti. Tapi, saya rasa macam semuanya tak kenalah cikgu Nazirul. Apa nak buat, cikgu? Kita cikgu-cikgu ni asyik kena kecam, kena fitnah, kena maki dengan segala usaha murni yang kita buat untuk pelajar kita sendiri. Semuanya salah cikgu. Jadi saya rasa sudah tibanya masa untuk kita semua cikgu-cikgu ni merajuk. Yalah cikgu, saya akan ikut nasihat cikgu. Oh ya, mulai tahun ni dah tak ada dah jamuan akhir tahun untuk cikgu-cikgu. Kadang-kadang orang tuduh kita curi duit PIBG pula. Dapatkan produk permainan berasaskan pendidikan sekarang. Hubungi Facebook page Edufasia untuk info lanjut.